Hai tuan-tuan dan puan-puan dan juga para viewers yang hormati, ya. Hari ini Kak Syah nak sediakan kurma ayam. Kita nak masak kurma ayam. Jom tengok bahan-bahan yang diperlukan dan cara untuk masak dia. Jom. Bahan-bahan yang diperlukan untuk kurma ayam. Ayam 500 gram, 4 sekawan dan juga daun selum, ada kayu manis, buah pelaga, bunga cengkeh, bunga lawang dan juga daun selum. Selain daripada itu, saya nak gunakan serbuk biryani, ya. Serbuk biryani saya sediakan sendiri. Untuk semua kari telur pun saya gunakan, memang dia sangat sedap, ya. Anda boleh tengok resepi untuk sediakan serbuk biryani dalam resepi Mami Kak Syana ada. Kalau anda nak saya tunjukkan lagi sekali dengan sukatan gram, saya boleh tunjukkan. Masa tu saya just anggarkan saja sebab kita sediakan banyak-banyak, kan. Jadi saya anggarkan saja. Kalau anda nak saya tunjukkan balik dalam resepi, anda boleh komen, ya. Okey, ini dia serbuk biryani. Satu sudu besar serbuk kurma, ya. Kurma jenama baba saya gunakan 3 sudu besar. Saya nak juga gunakan 1 sudu besar serbuk daging. Ini dia bawang merah 1 biji besar telah dikisar. 1 sudu besar halia dan bawang putih, ya, yang telah dikisar. Kita perlukan 1 biji tomato. 2 biji ubi kentang. 1 tangkai cili hijau, daun pudina, daun ketumbar dan juga daun pandan. Di sini saya ada dalam 12 biji gajus, biji gajus dan juga 2 tangkai cili hijau telah dipotong. Saya nak kisar dalam blender, masukkan sedikit air, kisar hingga halus. Selain daripada itu, seperti biasa kita perlukan minyak dan juga garam, ya. Mula-mula kita kisar bahan ni dulu. Selain daripada garam, minyak dan juga kita perlukan sedikit santan. Santan ni santan segar tapi saya memang cairkan. Ya, saya gunakan sedikit santan tapi saya cairkan. Anda boleh gunakan santan segar 300 ml ataupun terpulang pada anda. Ya, nak gunakan berapa banyak, anda boleh gunakan santan kotak pun boleh. Ya, ataupun susu cair pun boleh, ya. Okey, sekarang kita mula kisar dulu bahan ni. Ini dia saya dah kisar, cili hijau dan juga gajus, saya kisar. Anda boleh try resepi ni, memang sangat sedap, ya. Memang sangat sedap, ya. Anda boleh try, ya, resepi ni. Okey, kita tengok cara masaknya pula, ya. Ada orang masukkan minyak sapi, ya. Saya masukkan minyak biasa saja. Minyak jagung, saya gunakan minyak jagung. Masukkan minyak secukupnya, kuali dah panas. Minyak dah panas, masukkan 4 sekawan, 2 inci kayu manis, daun selum 2, bunga cengkeh 3, bunga lawang 3, buah pelaga 5, tumis dulu. Masukkan bawang merah yang telah dikisar, tumis sehingga naik wangi. Tadi saya lupa nak beritahu anda, ya, daun kari saya tak nampak tadi, mata buta. Okey, gunakan 2 tangkai daun kari sekarang. Ini dia bawang putih dan halia yang telah dikisar. Tunggu selama 3 minit. Sekarang kita boleh masukkan ayam. Tumis sehingga ayam ni kecut, ya. Saya masukkan dengan kulit dia sekali sebab saya nak bagi kawan saya, ya. Kalau anda boleh keluarkan kulit dia. Ataupun boleh potong kecil, saiz yang anda suka, ya. Masukkan daun pandan, garam secukup rasa, masak sehingga ayam ini kecut. Masukkan tomato, carrot dan juga ubi kentang dan cili hijau.
gaju dan cili hijau yang telah dikisar. Sedikit air dari blender. Masak selama 5 minit. Sekarang saya masukkan serbuk daging, serbuk kurma dan juga serbuk biryani. Tujuan saya gunakan serbuk biryani ni sebab serbuk biryani ya, saya gunakan jintan manis, jintan putih, semua dah sangai kan, dah kisar. Jadi tak payahlah kita gunakan asing-asing ya. Ya, satu cara yang simple lah. Sekarang biar kuah ni mendidih, masukkan sedikit air. Sedikit air ya, biar ayam dan juga cili ni semua masak sehingga tak ada bau ya. Biar cili, bau semua dia hilang. Kita mendidihkan dulu. Sekarang selepas ubi kentang, ayam semua dah masak kecut, saya nak masukkan santan, masak selama 10 minit. Biar dia mendidih selama 10 minit. Sekarang boleh masukkan daun pudina, daun ketumbar. Sekarang kita nak hidangkan, makan dengan nasi tomato eh. Nasi tomato dan juga acar rampai ya. Anda pun boleh juga cuba satu resepi yang simple dan juga saya sediakan sambal telur. Kita dah bungkus nak bagi kawan makan eh. Tuan-tuan dan puan-puan, para viewers saya hormati eh. Okay, kita punya kurma ayam dah siap. Memang sangat sedap ya sebab saya masukkan serbuk biryani. Anda pun boleh cuba. Cuba sedikit, mesti anda. Lepas cuba baru anda tahu macam mana rasa dia. Okay? Okay, mesti cuba. Sebab saya sediakan nasi tomato, resepi saya pun ada. Lepas tu lagi satu acar rampai, ya sambal telur eh. Ada di rumah kawan saya ada yang tak makan pedas sebab tu kurma ni saya sediakan tak pedas. Okey, acar dia orang memang suka acar tu, saya dah sediakan dah bungkus ya. Sorry saya tak boleh tunjukkan. Kari ni saya tunjukkan, kejap lagi anak saya nak bagi mereka makan. Okey. Anda pun boleh cuba resepi ni sempena hari Deepavali ni ya. Simple-simple memang sangat sedap. Okey, sebab serbuk biryani tu kan ada jintan manis, jintan putih, ya kayu manis semua saya dah sangaikan, saya dah kisarkan. So saya tak payah sediakan asing-asing. Okey. Lada hitam pun ada dalam tu.